Ismail, pewaris sahih. Perjanjian Abraham, menilai semula sunat dan keturunan dalam kitab Bible. Perjanjian Abraham merupakan asas utama dalam sejarah suci tiga agama samawi, Yahudi, Kristen, dan Islam. Inti kepada perjanjian ini ialah amalan sunat, khitan, yang diperintahkan oleh Tuhan sebagai tanda pengikat antaranya dan keturunan Abraham. Tafsiran tradisional dalam agama Yahudi dan Kristen menegaskan bahwa Ishak, anak kepada Abraham dan Sarah, adalah pewaris sebenar perjanjian ini. Namun, satu penilaian semula terhadap kronologi Bible mencabar andaian tersebut. Artikel ini berhujah bahwa Ismail, bukannya Ishak, merupakan anak sulung dan satu-satunya anak yang menerima tanda perjanjian ini bersama Abraham sebelum kelahiran Ishak, sekaligus mengukuhkan kedudukan Ismail sebagai pewaris tunggal dan sah bagi perjanjian Abraham yang asal. Melalui kajian terhadap masa pelaksanaan, penerima, dan implikasi sunat dalam kitab Kejadian 17 dan 21, artikel ini mengajak pembaca menilai semula pandangan umum dan menghargai kedudukan Ismail yang sering terpinggir dalam perjanjian ilahi ini. 1. Asas sunat sebagai tanda perjanjian dalam Bible. Bible menetapkan bahwa sunat adalah tanda perjanjian antara Tuhan dan Abraham. Kitab Kejadian pasal 17, ayat 9 hingga 11. Firman Allah kepada Abraham, "Engkau pun harus memegang perjanjianku, engkau dan keturunanmu turun-temurun. Inilah perjanjianku yang harus kamu pegang, antara aku dan kamu serta keturunanmu. Setiap lelaki di antara kamu harus disunat, itu akan menjadi tanda perjanjian antara aku dan kamu." Di sini, sunat ditegaskan sebagai tanda definitif perjanjian Abraham. 2. Pelaksanaan sunat sebelum kelahiran Ishak. Bible menjelaskan bahwa sunat dilakukan sebelum kelahiran Ishak. Kitab Kejadian pasal 17 ayat 23 hingga 26. Pada hari itu juga Abraham mengambil Ismail anaknya dan semua orang yang lahir di rumahnya atau yang dibelinya dengan uang, semua lelaki dalam rumahnya, dan menyunatkan mereka sebagaimana Allah telah memerintahkannya. Abraham berumur 99 tahun ketika disunat dan Ismail anaknya berumur 13 tahun. Ketika peristiwa ini berlaku, hanya Abraham dan Ismail adalah anak kandung yang menerima tanda perjanjian. Ishak belum dilahirkan. 3. Ismail sebagai pewaris tunggal dan sah perjanjian Abraham. Urutan peristiwa ini menunjukkan bahwa sunat adalah tanda zahir yang mengikat dalam perjanjian Abraham. Ismail merupakan satu-satunya anak yang menerima tanda ini bersama Abraham. Semua individu lain yang disunat ketika itu hanyalah hamba atau ahli keluarga, bukan keturunan kandung. Maka Ismail berdiri sebagai pewaris tunggal dan sah bagi perjanjian Abraham, berkongsi tanda utama perjanjian bersama bapa kandungnya. 4. Ishak sekadar peserta seperti ahli rumah yang lain. Apabila Ishak dilahirkan, dia juga disunat pada hari ke-8. Kitab Kejadian pasal 21 ayat 4. Namun sunat ini berlaku setelah perjanjian dimeterai melalui Abraham dan Ismail. Oleh itu, Ishak hanya menyertai amalan perjanjian yang sedia ada, bukan memperkenalkannya. Berdasarkan pemahaman ini, sunat Ishak menyerupai sunat para hamba dan ahli rumah yang lain. Ishak hanya memasuki suatu amalan yang telah sedia wujud, bukan mewakili perjanjian yang asal. Oleh itu, Ishak hanyalah peserta dalam perjanjian, bukan pewaris tunggalnya. 5. Perbezaan dengan perjanjian Sinai. Perjanjian Sinai, Sinai Covenant, diberikan khusus kepada keturunan Ishak melalui Yakub, Israel, dan menetapkan satu kerangka perjanjian baru untuk bangsa Israel. Sebaliknya, perjanjian Abraham, Abrahamic Covenant, yang asal dilaksanakan melalui sunat sebelum kelahiran Ishak, mendapat pemenuhan eksklusif melalui Ismail, yang merupakan orang pertama menerima dan memegang tanda perjanjian tersebut bersama bapaknya. 6. Mencabar pandangan tradisional Yahudi dan Kristen. Tradisi Yahudi dan Kristen telah menempatkan Ishak sebagai satu-satunya pewaris perjanjian Abraham. Namun hujah ini membawa satu anjakan paradigma. Ismail sahaja yang berkongsi peristiwa asal pemeteraian perjanjian dengan Abraham. Ishak, seperti orang lain dalam rumah Abraham, hanya menyertai suatu perjanjian yang telah wujud. Maka, Ismail harus dilihat sebagai pewaris sebenar dan sah perjanjian Abraham. Rumusan,
Sunat, sebagai tanda zahir perjanjian Abraham, mula-mula dilakukan ke atas Abraham dan Ismail sebelum kelahiran Ishak. Fakta ini mengukuhkan bahwa walaupun Ishak dan ahli rumah Abraham lain turut disunat kemudian, hanya Ismail berkongsi dalam pemeteraian asal perjanjian itu. Dalam perspektif ini, peranan Ismail melebihi sekadar penyertaan. Beliau mewakili tubuh dan roh perjanjian Abraham dalam bentuknya yang tulen dan utama.